Salam sejahtera murid-murid. Jadi pada hari ini kita akan belajar tentang arah mata angin. Okey, jadi setahu kamu, kita dapat menentukan arah mata angin melalui matahari terbit dan juga matahari terbenam. Pada pukul 6 petang, matahari akan terbenam pada sebelah barat. Okey, matahari terbenam pada sebelah barat. Okey, situ. Sebelah barat. Matahari terbenam. Okey. Okey, murid-murid. Jadi pada belah kiri tadi ialah belah barat, iaitu matahari terbenam. Jadi kanan kita ialah timur, iaitu matahari terbit. Dan depan kita ialah utara. Dan belakang kita ialah selatan. Sekarang ni kita akan ikut arah mata angin untuk bermain permainan ini. Jadi kita ikut langkah ini, mengikut arah mata angin. Dan sampai tempat situ kita kena jawab soalan sehinggalah ke penamat dia. Kita ada 3 checkpoint. Jadi jom kita mula sekarang. Jadi kita sekarang ni kena gerak 40 langkah ke arah timur dan 10 langkah ke arah selatan. Okey, 40 langkah ke timur, situ barat, matahari terbenam dan situ timur. 40 langkah ke timur, 10 langkah ke selatan. Jom. Langkah ke arah selatan. Okey, jadi belakang kita ialah barat, timur, utara dan juga selatan. 10 langkah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jadi kita kena jawab soalan dulu sebelum kita teruskan checkpoint seterusnya. Siapakah pemain badminton yang anda minati? Okey, cikgu Tan minat Lee Chong Wei dan juga Lee Zijia. Jom kita tengok clue yang seterusnya. Gerak 10 langkah ke selatan, 10 langkah ke barat. Okey, murid-murid, jom kita tengok. 10 langkah ke barat. Jadi ke barat ni ialah arah matahari terbenam tadi. Belah situ tadi. Okey, jom. 10 langkah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, dah jumpa clue yang seterusnya. Okey, jom kita jawab. Tanya nama dan usia orang yang dijumpai di lokasi. Salam sejahtera, Encik. Ya, salam sejahtera. Apakah nama Encik dan usia Encik? Oh, nama saya Nama saya Abul dan saya berumur 25 tahun. Terima kasih. Clue yang seterusnya ialah 40 langkah ke arah utara. 40 langkah ke arah utara. Itu matahari terbenam ialah arah barat. Jadi kita ke arah utara. 40 langkah. Apakah makna 14 jalur dalam jalur gemilang? Makna 14 jalur dalam jalur gemilang ialah 13 buah negeri dan juga 1 wilayah persekutuan yang terdiri daripada wilayah persekutuan Kuala Lumpur, Putrajaya dan juga Labuan. Okey, jadi murid-murid, itu sahaja hari ini kita telah belajar arah mata angin, iaitu belah utara, timur, barat dan juga selatan. Barat ialah matahari terbenam, timur ialah matahari terbit pada waktu pagi. Terima kasih dan selamat menonton. Bye-bye.